Tapi kalau setakat mat. Motor je tinggi-tinggi 68 takut bini tak guna. Enjin aku sebenarnya 2 mat aku buat baru. Enjin aku buat 2 mat. Jadi kepada DPJ dan polis enjin dia ada 2. Satu enjin curi. Bawa motor baik-baik. Apa-apa? Tak ada apa, tak ada apa nak cakap dengan Mat. All the best, Mat. Eh? All the best. Okay. Mat, kau tak nampak braces ke, Mat? Ha? Kau tak nampak braces ke? Nanti orang tak kenal aku. Okay, jom, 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 jom. Ah, untuk budak-budak spark. Tahu, tahu. Nanti tengok kalau kata jadi. Jangan masuk spark. Tak, kau, tak, kau takut spark. Sebab kau takut aku ambil letak tempat kau ke? Kau tak ambil. Mari. Oh, ni dia haro ya. Haro. Ni kau jangan keluar rumah. Okey, kau duduk aja. Nanti tak pasal-pasal jatuh pula. Naya. Jauh dulu. Pada 7 hari bulan 9 di Kubah Menerung kita ada Y15 ZR Festival. Minta datang ramai-ramai. Okey, Zizan hang dengan duk kalut sangat dengan amin tu. Suhaib, cabut dulu bunga-bunga tu. Nah. Boleh tak? Tak ada masalah. Cuma kalau tak datang tu apa-apa jelah kulikan hang nanti. Apa sebab spark? Ah, lupa. Spark pun ada dekat sana. Jadi Suhaib, dia jaga spark main. Okey. Assalamualaikum. Okey. Ini berkenaan tentang kesesakan lalu lintas jalan raya dekat Kuala Lumpur. Memang makin hari makin kita tengok sama aja daripada dulu sebab tak nak buat carpool ataupun kongsi kereta. Apa lagi? Kita gunakanlah orang kata pengangkutan awam atau naik motor jelah. Pergilah mana kerja sekalipun sama je sampainya. Hujan berhenti, basah tak basah. Kata rider. We'll be right back.